Hello Mat, lama dah tak buat video So hari ni aku buat video untuk TikTok saja Untuk makluman, aku dah tak ambil student, aku dah tak mengajar orang, dan aku dah tak buat channel lah. Jadi jangan DM aku, jangan apa. Kalau kau rasa ilmu ni bermanfaat, kau pakai. Kalau kau rasa tak okey, kau jangan pakai. So aku tak ada isu apa pun. Okay, so sekarang ni kalau korang tengok, apa yang aku selalu guna adalah aku akan guna CMP dan juga storyline. Okay, jadi kalau kata kita tengok pada BTC ni, aku dah ambil buy ni kan. Okay, so kita tengok pada daily membuat breakout buy, dan H4 masih lagi membuat breakout buy. Kita tengok di sini H1 membuat breakout sell, dan itu adalah pullback untuk H4. Okay, aku ada ambil entry kat sini tadi, tapi aku dah tutup selepas berlakunya breakout. Okay, so bila kata H1 ni kembali membuat breakout buy, barulah kita akan sepenuhnya mencari buy. Okay, ini yang aku entry di sini adalah high risk punya entry. Kenapa? Kerana dia masih lagi membuat breakout sell dan ada chance untuk diturun dan pecahkan dekat sini, sebab H4 masih lagi breakout buy dan dia pecah. H4 tu adalah pullback untuk daily. Okay, so di sini, okay, kalau korang tengok benda ni cukup simple sebenarnya. Yang kau kena tengok ada 3 time frame, daily, H4 dan juga H1. Dan aku limit pada H1 lah, aku tak turun ke bawah dah. Jadi bila H4 membuat breakout buy, contohnya kat sini kita tengok H4 di sini dibuat penurunan betul, dan masih lagi breakout buy. Tetapi di H1 berlakunya breakout sell. Okay, aku punya rule, aku akan tunggu H1 membuat breakout sell, barulah aku tunggu H1 tu buat breakout buy untuk aku cari entry. Sebagai contoh, kita tengok kat sini, H1 ni buat penurunan, lepas tu dia buat breakout buy, lepas tu dia buat breakout sell. Okay, kenapa benda ni berlaku? Sebab tu aku kata, untuk aku ambil pullback H4, aku kena tunggu H1 membuat breakout sell. Contohnya di sini dia buat breakout sell, dan dia kembali membuat breakout buy di sini, nampak? Barulah aku akan start mencari entry. Aku tak cari entry ketika di sini, kerana di sini penurunan ni, H1 ni tak ada breakout sell. Di sini baru berlakunya breakout sell. Okay, barulah aku akan tunggu H1 tu kembali membuat breakout buy. Okay, kalau korang tengok di atas ni, nampak ni, kat sini H1 membuat breakout sell, nampak? Kat sini breakout sell dan kembali breakout buy. So di sini aku akan cari entry. Jelas Okay, so kat sini yang sekarang ni, sebab tu aku kata dia masih lagi high risk. Nampak tak? Dia masih lagi cuba untuk buat penurunan. Jadi untuk lebih selamat adalah kau tunggu je H1 ni kembali membuat breakout buy, barulah korang start mencari entry. Itu lebih selamat. Bukan aku kata maksud sini tak boleh, tetapi ketika H1 ni masih lagi membuat breakout sell, ada chance untuk dipecahkan yang ni. Bila dipecahkan yang ni dan H4 close dalam keadaan breakout, bermakna H4 tu sedang membuat pullback untuk daily. Jadi itu yang korang kena faham. Benda ni sama je semua pair. Kalau korang pergi kalau kita tengok pada gold, apa yang korang nampak dekat gold? Sekarang ni kita nampak di H4 ni membuat breakout buy, di daily membuat breakout buy. Jadi H4 ni buat breakout buy, kita kena tunggu H1 buat breakout sell di sini, nampak? Breakout sell, breakout buy, breakout sell, nampak? Okay, so bila dia dah buat breakout sell, ini nampak dia kembali membuat breakout buy. So aku akan tunggu dia punya pullback untuk aku mencari entry buy, dan sell aku apabila dia close dalam keadaan breakout sell. Jadi bila dia dah buat breakout buy macam ni, maka dia akan menyambung kenaikan untuk H4. Faham? Dia sama je. Kalau kau pergi kau tengok di H4, contohnya di sini masih lagi membuat breakout buy kat sini, betul? Tapi bila kau tengok di H1 ada buat breakout sell, kau tengok pada H4, adakah H4 tu sedang dah memang buat breakout sell? Kalau H4 masih lagi belum membuat breakout sell, maka itu adalah pullback. Jadi kalau korang tengok kat sini, dia membuat breakout sell di sini, then kembali buat breakout buy, and then dia sambung. Jadi kau kena tunggu peluang dia membuat breakout buy, sebab H4 ketika itu masih lagi buat breakout buy. So aku harap video ni jelas untuk korang.